Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertamanya saya nak ucapkan terima kasihlah kepada wakil-wakil media di atas kesudian untuk hadir dalam bidang media kami ini. Saya perkenalkan dulu diri saya, yang saya Profesor Madya Dr. Halina Haliza Siraj, yang mana saya perturunkan nama saya dalam semua statement yang ada bersama dengan saudara-saudari, ya, nombor telefon saya sendiri. Saya ketua wanita pusat bagi Pertubuhan Jamaah Islah Malaysia. I'm the head of the woman section, ya, untuk peringkat pusat lah, ya. Saya perkenalkan juga ahli jawatan kuasa dan juga kiranya pimpinan wanita jin yang ada bersama saya. Di sebelah kanan saya ini Puan Rosmawati Zainal, merupakan pengarah Pusat Bimbingan Remaja Puteri Raudatus Sakinah, ya, yang mana pusat ni memang akan kita sentuh secara direct lah dalam statement saya yang ketiga mengenai pembuangan dan penjualan bayi, ya. Di sebelah kanan saya lagi adalah Puan Faridah Maludin, merupakan sekiranya pengurusi bagi Pusat Sokongan Wanita dan Keluarga Islah Faksi, ya, yang juga merupakan satu unit di bawah Jawatan Kuasa Wanita di Pusat, ya. So we have shelter home for teenagers, ya. Kita ada juga Pusat Sokongan Wanita dan Keluarga Islah Faksi Gym, ya. Kita boleh nanti boleh dapatkan kad daripada beliau juga, ya. Jadi, di sebelah kiri saya IR Induk Sempo, merupakan jawatan ketua jawatan kuasa media, ya, penerbitan dan juga publicity yang bertanggungjawab memanggil tuan-tuan perempuan datanglah, ya. Bila ramai yang datang tu, saya tahulah berapa banyak kerja yang dibuatlah, ya. Okey. Dan di sebelah kiri saya lagi adalah Puan Yusnani Abdul Hamid, merupakan pengurus Raudatus Sakinah, pengurusi, ya, jawatan kuasa pengurusan Raudatus Sakinah Selangor, ya. So Raudatus Sakinah ni dia ada tiga, nak masuk empat lah, ya. Dan tempat yang keempat tu memang tempat yang ada jual bayi lah, ya. So di Johor, ya, that is our next Raudatus Sakinah, ya, yang mana Sakinah ni memang secara khususnya menempatkan remaja yang hamil di luar nikah, ya. So